Adenin. Adenin pula. Aidin. Nama saya Aidin. Nama saya Muhammad Aidin bin Amri. Sekarang ini saya dijaga oleh Imam Muda Azlan. Aidin. Sini Aidin. Aidin. Din. Cik. Nama saya Aidin. Cakap sikit. Aidin. Bapa angkat saya adalah Imam Muda Azlan. Cik. Din. Ho. Cik. Imam Muda Azlan tengah jaga saya. Cepat, Aidin. Oh. Ni. Aidin, kamera. Ni nak bertendang bola ke nak apa ni, Aidin? Saya berumur 2 bulan. Bapa saya tiada di sini. Bapa saya di Putrajaya. Sekarang saya tinggal dengan bapa angkat saya, Imam Muda Azlan. Okay, bye dulu.